dan akhir sekali puan dan tuan iaitu sifat tidak bermoral dan buli di negara ini. Tadi uh, Indra Mukota pun membangkitkan isu buli kerana saya rasa sebab isu, isu ini memang membimbangkan semua kita. Puan dan saya ingin menarik perhatian dewan yang mulia ini terhadap isu hangat yang kerap dibangkitkan di dewan yang mulia ini sejak persidangan parlimen Uh, sebelum ini, iaitu buli jenayah Iaitu buli jenayah seksual Dan cabul yang semakin meruncing Di negara kita, khususnya dalam Kelangan pelajar dan remaja Menurut laporan Polis Diraja Malaysia Lebih 3,000 kes buli Dilaporkan antara 2022 hingga 2024 Dan hampir 60% daripada dia berlaku Di sekolah. Ini amat merisaukan lebih memeranjatkan dan memilukan 400 puan Ia tua kes cabul dan rogol melibatkan remaja di bawah umur direkodkan pada tahun lalu sahaja. Saya juga baru terbaca sebentar tadi berita di mana seorang pelajar perempuan tingkatan 4 ditikam maut oleh pelajar lelaki tingkatan 2 di sebuah sekolah menengah di Bandar Utama Petaling Jaya pagi tadi jam 9.30. Ini betul-betul menyedihkan dan amat merisaukan. Apa dah jadi dengan sekolah dan remaja kita? Puan yang tua, bagi saya rekod-rekod dan semua angka ini bukan sekadar statistik. Ini adalah wajah anak-anak kita, generasi masa depan. Mereka sepatutnya membina impian, tetapi kini hidup dalam trauma, ketakutan dan keresahan. Persoalannya, di mana silapnya sistem kita? Apakah moral, akhlak dan adab anak bangsa kita kini tergadai? Dulu disiplin menjadi tunjang pembentuk manusia. Time saya bersekolah dulu pada tua, tahun 70-an. Kesalahan kecil seperti tidak memakai stoking, gagal menyiapkan kerja rumah atau buku koyak sedikit sudah diberi pengajaran. Bukan kerana guru zalim, tetapi kerana mendidik tanggungjawab, hormat dan nilai diri. Hari ini atas nama emosi dan kesejahteraan, semua mahu dilayan lembut-lembut. Akhirnya lahirlah generasi rapuh cepat terasa, mudah mengalah. Guru takut bertindak. Sekolah takut disalahkan. Sistem lumpuh. Nilai korban di pihak anak-anak. Dalam konteks belanjawan 2026 dengan peruntukan sebanyak 66.2 bilion kepada Kementerian Pendidikan, saya menyeru agar bajet besar ini tidak hanya membina bangunan ...makmal dan teknologi tetapi digunakan juga untuk memulihkan jiwa sistem pendidikan. Tolonglah, sudah terlalu banyak keluh, resah, rayuan serta seruan rakyat yang kita dengar di luar sana. Bertindaklah. Puan Yang Tua, izinkan saya cadangkan beberapa langkah konkret... Pertama, modul empati dan ihsan wajib diperkenalkan di sekolah. Anak-anak harus belajar menghargai maruah man manusia, menolak kekerasan, menghormati perbezaan dan berani menegakkan keberanian. Model ini bukan sekadar pelajaran, ia adalah penyelamat jiwa anak bangsa kita. Kedua, tingkatkan bilangan guru kaunseling dan pegawai psikologi. Sekol seorang kaunselor yang menguruskan 400 hingga 500 pelajar adalah tidak mampan. It's not effective. Saya mencadangkan satu kaunselor untuk setiap 200 pelajar termasuk di sekolah pedalaman. Ketiga, kerjasama holistik di antara KPM, KPWKM dan KDN untuk memperkukuh sistem kaunseling, keselamatan cyber dan pusat pemulihan trauma. Saya mohon penjelasan sejauh mana kementerian telah menyediakan pelan tindakan bersepadu untuk mangsa buli dan gangguan seksual. Keempat, pemantauan dan laporan berasaskan data setiap kes buli dan gangguan seksual harus direkod dan dianalisis dan dianalisis mengikut jenis sekolah lokasi umur dan jantina pelajar ini penting supaya peruntukan 66.2 bilion itu betul-betul membawa impak nyata bukan sekadar statistik kosong latihan dan penggunaan kapasiti guru dan pentadbir sekolah pentadbir sekolah juga perlu diambil kira mereka perlu kemahiran mengesan tanda awal buli, menangani kes secara proaktif termasuk kaunseling psikologi asas. Tuan dan Tuan, kita boleh membina lebih banyak sekolah, lebih banyak undang-undang. Tetapi jika jiwa anak-anak kita dibiarkan kosong seluruh masa depan bangsa akan musnah hancur. Puan dan Tuan, Belanjawan 2026 mesti menjadi bajet membina jiwa bukan sekadar membina dinding, lantai dan tandas. Kerana hanya dengan membina insan berakhlak, berempati dan berani menolak kezaliman, barulah kita mampu membina Malaysia Medani yang inklusif, berperi kemanusiaan dan berdaya tahan untuk generasi akan datang. Puan dan saya juga ingin tahu sama ada KPM telah menetapkan penanda aras kejayaan model empati dan sistem kaunseling di setiap sekolah. Kedua, bagaimana kementerian menilai keberkesanan pusat pemulihan trauma dan mekanisme keselamatan cyber dan ketiga apakah rancangan jangka panjang untuk memastikan peruntukan sebesar 66.2 bilion ini memulihkan maruah dan nilai kemanusiaan anak bangsa dan bukan sekadar projek jangka pendek. Puan hanya dengan tindakan konkret, keberanian membuat perubahan dan peruntukan disalurkan secara efektif kita boleh memastikan setiap pelajar belia dilindungi dilindungi dihargai dan dibimbing menjadi insan berakhlak dan berdaya saing akhir sekali puan ketua bajet 2026 mesti bukan sekadar angka saya sebut lagi ya not just a figure tetapi bajet tindakan yang mesti merapatkan jurang pembangunan memperkasakan rakyat setiap wilayah dan menjamin kesejahteraan sejagat. Sekian Sri Aman mohon menyokong.